Tukar leh. Aha, pun tukar leh dia kau. Hei, lagu ni. Sebab dia mengkata dalam dia ni, hupa tak soyok. Tak pecah. Hupa dalam dia ni tak pecah. Lepas tu biar anak teramik lah. Teramik so, lepas tu nak terhupa dah. Ini hupa-hupa lah. Nampak ni? Lepas tu biar anak buka dah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi saat ni tu beang buat satu klik iaitu pohon carok ni dah. Bolehlah kita tengok dalam klik hok dulu tu. Apa tu lepas pada ning beang mari jumpa ni. Ni ni hok tu rumah dia tane. Iaitu pohon tukak li. Pohon tukak li dia kau he lagu ning. Jadi beang apa tak cakap juga ni ni. Ni pok-pok pok dia gayak sat ning. Nah kata jenis ni ni pohon tukak le. Wah macam ni pohon dia ni ada akak ni. Lepas tu betul lah dengan dia pucuk baru ni. Tengok pucuk dia tu, pucuk muda ada akak eh. Pohon ni pohon tak besar mana ni tapi. Lah, muka tukak le dah. Jadi boleh bela lah. Sebab khasiat dia tu banyak. Sebut atas tukak le ni, ramai yang kenal lah. Kadang-kadang tu kenal nama saja tapi tak biasa tengok pohon. Biasa duk makan kafe tukak le ke apa. Kenal lah kafe tukak le tu. Tapi tak kenal pohon. Lepas tu, hak ni kita mari tengok lah pohon dia ni dah. Jadi dalam dia ni, gini ni ada akut ni. Baris naik dah. Ya ada kiri kanan. Lepas tu, dalam hak tua tu, warna hijau ni, hijau tua. Lepas tu di batai dia tu, jenak nak tubik si mung-mung. Apa tu? Merah-merah bet tu. Kokok tua dah. Lepas tu sebelah bawah pula ni. Ni. Si kiau dan. Nak macam-macam warna putih dah, capa-capa tu. Lepas tu batai dia tu. Ni. Warna kokok. Timat atas ni nak tua-tua sikit. Hak ni batik tua dah lah. Tapi dengan tempat ia duduk ni ia naun sikit dah. Jadi lemak besar lah sikit. Boleh nak tanya kesiap gapo tu? Goyak kesiap dulu, lepas tu kita upah lah. Jamak orang kenal, lepas tu siapa kun dia tu dah. Kesiap dia tu untuk gapo tu? Cerak-cerak tu gagah dah. Cerak-cerak tu wakwi kenreng dah. Wakwi tenaga batin tu gagah. Dia mau kata lah. Kena tanya dia apa setera dah. Tenaga batin tu gagah. Lepas tu cara makan dia tu lagu mana tak tahu lah dah. Kadang-kadang dia mau ayak tu ambil akar dia rubuh ke apa tu. Lepas tu minum air. Satu lagi, kalau kita tak cirak kata, hok ning ni pohon tukak le ke dak? Lepas tu kita, kalau tak cirak gitu tu, kita boleh teh. Boleh teh dah. Boleh teh di dalam dia. Sebab dia mengkata dalam dia ni, hupa tak soyok. Tak pecah. Hupa dalam dia ni tak pecah. Lepas tu biar anak teramik lah. Teramik so, lepas tu nak terhupa dah. Lepas tu kita ambil hok ning. Lepas tu nak hupa-hupa dah. Ni hupa-hupa dah. Nampak ni? Lepas tu buat anak buka dah. Tengok ni hari aku ni. Jadi tak pecah hari dalam dia weh. Tak ada pecah, tak seyak ke apa dok lah ni. Jadi rasa cacing lah. Tengok lihat bawah ni. Tak pecah dah. Sebagai klip video pendek-pendek untuk kita bagi kosi bersama berkenaan dengan pohon tukak li dah. Lepas tu sekadar ni saja bagi klip ni. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.